السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah rahmat, anugerah dan nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita. Terutamanya kita berada dalam bulan Ramadan al-mubarak yang penuh dengan keberkatan, yang penuh dengan kebaikan dan kita harapkan agar Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal yang kita lakukan dalam Ramadan ini. Selawat dan salam juga ke atas nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat. Mengisi waktu kita pada kuliah Zuhur waktu kuliah tengah hari ini yang dibawakan oleh uh, Mesin Niaga, Kelab Islah dan Amal Mesin Niaga, itulah kiam. Uh, kita terima kasih kepada pihak yang menganjurkan dan juga uh, kuliah ini disebarkan melalui Facebook uh, Usama Hashimi dan juga beberapa media yang lain. Dan topik yang kita nak bincangkan pada hari ini uh, berkaitan dengan akhlak berkaitan dengan akhlak dan lebih spesifik ialah kita nak merawat ataupun keruntuhan akhlak yang berlaku di setiap peringkat usia Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala akhlak sememangnya satu perkara yang utama dalam agama kita dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah diutuskan kata baginda sallallahu alaihi wasallam li utammima makarimal akhlaq untuk menyempurnakan kemuliaan-kemuliaan akhlak. Dan kalau kita perhatikan di kalangan orang Arab waktu Nabi dilahirkan, diutuskan, mereka masih lagi memiliki akhlak-akhlak yang baik sebenarnya. Mereka ada masalah dengan akidah, mereka ada masalah dengan uh, uh, anak perempuan. Tetapi dalam masa yang sama di di, di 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 disebutkan mereka masih memuliakan tetamu. Mereka masih memuliakan uh, jiran ataupun mereka masri, mereka masih menjaga amanah. Mereka masih menjaga Kata-kata uh, yang benar, tidak berdusta. Mereka menepati janji, menepati perjanjian. Mereka menjaga kemuliaan, adanya sifat-sifat kedermawanan yang berlaku pada masyarakat Arab Jahiliyah. Sehingga Nabi saw kata, baginda diutuskan untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak itu pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam namun mutaakhir ini apa yang kita lihat terdapat satu fenomena yang agak boleh kita katakan membimbangkan kalau tidak dibendung di mana masyarakat di hari ini ee uh, Makin lama makin hilang nilai kesopanan tata susila uh, malah norma-norma budaya ketimuran yang kita sebut di tempat kita ni dengan sopan santun lemah lembut makin lama makin menjadi-jadi kehilangannya keruntuhan akhlak itu Sebagai bukti mungkin kita boleh tengok kata-kata para remaja cakap aku engkau sikit-sikit gila bodoh perkataan dan kadang-kadang dengan isyarat-isyarat tangan isyarat lucah yang disebut yang di, yang ditunjukkan Kemudian kalau berlaku masalah sikit tak sabar, maki orang, caci orang. Tambah pula di dunia the media ni berlaku pula cacian, makian daripada pemimpin A kepada pemimpin B, pemimpin B kepada pemimpin C. Berlaku juga akhlak akhlak yang buruk dalam televisyen, dalam media sosial Sehingga akhirnya dia menjadi satu kebimbangan kepada kita sebagai umat. Dan ini fenomena sekarang ini berlaku bukan sekadar pada orang remaja. Malah ada juga ibu-ibu, ayah-ayah yang bila kita tengok dia bercakap dengan anaknya perkataan yang buruk, yang tidak menggambarkan pendidikan nilai akhlak Islam yang sebenar dan yang paling parah sekali sampai ke tahap ilmuan-ilmuan ada ustaz-ustaz yang diangkat yang kata-katanya sangat tidak sopan yang boleh berlaku isyarat-isyarat lucah sampai ke dalam ruang kuliah dan masjid ini fenomena yang membimbangkan dan sampai ke tahap mereka menganggap itu normal menormalisasikan keruntuhan akhlak dengan alasan ini bahasa tempatannya memang cakap kasar macam ni bahasa macam memang orang macam ni orang sini padahal kalau kita tanya orang tempatan tak adalah orang tempatan duduk cakap-cakap lucu cakap kasar sana tiada mungkin lajah tu kasar tapi tak sampai ke tahap kau perkara yang cacian, makian, lucah dan seumpama dengannya. Jadi normalisasi ini bahaya. Keruntuhan akhlak yang berlaku ini sangat-sangat bahaya. Oleh sebab itu muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah. Pada hari ini kita nak mengajak kita semua kembali kepada apa yang Islam bawa. Dan kita sangat sedih andai kata Islam yang kita bangga-banggakan ini penghayatannya ada pada budaya dan agama atau tempat lain di barat di Jepun di negara-negara yang yang disebutkan bukan Islam tapi mereka memiliki nilai tinggi di di, di Sweden ke macam-macam tapi dari sudut akidah yang kita tahu mereka salah menyembah sosok Tuhan selain daripada Allah mereka kufur judi minum arak zina itu termasuk keruntuhan akhlak yang parah juga sehingga hari ini mereka juga mengalami masalah yang sama dari sudut tu uh, sampai ke satu tahap hari ini terpaksa masuk mahkamah keluarga untuk tentukan anak ni anak siapa you are not the real father you are the real father di sampai terpaksa pergi ke mahkamah pasal dia tak tahu uh, pasangan dia ni dia buat hubungan dengan siapa itu keruntuhan akhlak yang berlaku di kalangan mereka. Bukan kita kata mereka tu banyak masalah juga tapi fokus kita kepada masyarakat kita, budaya kita ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang membanggakan sangat budaya barat, tapi sebenarnya yang kita nak bawa hari ni ialah akhlak Islam. Sesungguhnya akhlak Islam adalah nilai-nilai kebudayaan yang dihormati, penghormatan yang telah ada dalam fitrah yang sejahtera yang Allah Subhanahu wa taala telah letakkan dalam diri manusia. Fitrahnya suka bercakap benar, jujur, amanah, berbuat baik, budi pekerti, menyayangi binatang, ihsan kepada orang-orang. Jadi akhlak ni dalam agama sudah ada. Cuma seorang itu kalau tersalah didikan dia boleh runtuh nilai akhlak tersebut. Oleh kerana itu akhlak Islam ini seperti contoh keadilan. Kata-kata yang benar. Kemuliaan. Iffah, iffah ni sifat rasa Uh, tak nak melakukan kejahatan menjaga diri sifat malu sifat tawaduk berani bila dalam kebenaran berkorban kepada orang lain sopan santun eh, menepati janji menepati uh, kontrak kontrak al-uqud uqud ni maknanya Janjian eh apa Perjanjian jugalah, kontrak perjanjian, perjanjian dengan apa tu, perkara-perkara yang kita Dan sebaliknya kalau kita tengok, akhlak yang buruk ni berbuat zalim Tipu, bakhil eh? uh, Buat perkara keji, takabur uh, Mempentingkan diri, pemarah Tak sabar menipu uh, mungkir janji dan seumpama dengannya lah apabila kita melihat kepada perkara-perkara ini ok apakah yang berlaku ini <tuh> kenapa dia semua berlaku limaza saat ahwalul muslimin washtaddat alaihimil mihan wal ibtilak Kenapa orang Islam jadi lemah? Padahal dulu orang Islam ni sangat mulia. Sehingga orang lain bangga kalau boleh berurusan dengan orang Islam. Sampai satu zaman hari ni Islam diperlekeh, malah ditekan, malah diinjak-injak. Kalau kita kembali kepada asas apa yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut? Nabi SAW sebut Perkara yang melemahkan umat Islam ni satu je Ada dua lah kita Umat Islam ni dia akan lemah dengan dua benda Agak-agak apa yang tuan-tuan rasa ha, nah, Syahir rasa apa dia Punca Islam lemah dua perkara Nabi SAW sebut eh? Mana Nabi kata umat ni akan jadi seperti buih-buih di lautan. Ha, semua kaum-kaum oh, oh, dia kaum, oh, oh, akhir zaman ni orang akan berubuk untuk memakan kaum muslimin, seolah-olah buat naya orang muslimin. Tak ada tak ada kedudukan. Seperti orang tanya Nabi, ramai ke sikit sangat ke orang Islam? Tak ramai. Orang Islam yang terbaru kita punya Perangkaan 2 bilion umat Islam seluruh dunia Hari ini ada 2 bilion Yang merupakan 25% Daripada jumlah penduduk dunia Ramai orang Islam 1 per 4 penduduk dunia ni Islam Yang lain 3 per 4 tu kongsi Yahudi, ada Nasrani ada Kristi, apa tu, Kristian, Hindu, Buddha Thousand, semua ada tu Islam saja 25% penghuduk dunia. Ramai orang Islam ni. Tapi kenapa dia lemah? Ah ha, Nabi sebut dua perkara je. Apa dia? Nabi kata hubbud dunya wa karahiyatul maut. Hubbud dunya ni apa? Cinta dunia. Yang kedua, takut mati. Sebab cinta dunia ni lah banyak orang dia tak fikir tentang akhlak. Ni. Eh? Dia tak fikir tentang akhlak. Kerana pertama dengan sebab cinta dunia dan cinta takut mati ni Allah timpakan kehinaan daripada kepada kita. Jadi satu sebab musibah tu akhlak kita runtuh kerana hukuman dari Allah. Allah cabut amanah diangkat. Orang alim mati. Bila orang alim mati, tinggallah orang yang tidak berakhlak untuk memimpin manusia. Jadi ini hukuman. Nombor satu, hukuman daripada Allah. Kerana hubud dunia wa karahiyatil maut. Yang kedua, kerana sibuk mengejar dunia, nah, sibuk sangat mengejar dunia, sanggup buat apa saja untuk dunia. Walaupun terpaksa tergedik-gedik, tergedik-gedik. Zaman lo lah ni main TikTok. Mok-mok pun duk main TikTok. Mok-mok. Duh, duk pejabat duk main TikTok macam begitulah, <laughs> macam gini lah. Macam mana? Hak nak nego pula macam-macam. Ya Allahu Akbar. Sanggup kongsi apa yang ada dalam bilik dia dengan suami. Duh, de, peluk sana, peluk sini. Gambar tunjuk. Uh, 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 apa panggil? Aksi-aksi di diranjang semata-mata nak melariskan jualan. Kerana nak, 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 nak jual punya pasal, nak, nak promosi punya pasar Akhlak oh, make up tak make up, baju tak baju, sampai kerana... Kerana nak dunia lah, kerana nak dunia. Kerana nak dunia sanggup buat apa saja untuk dunia dia. Eh? Sanggup buat apa saja untuk dapat dunia. Orang suruh iklan macam ni, buat iklan macam ni. Buat gini, buat gini. Sampai tak malu dah sekarang. Ada yang berjoget. Orang tua pun berjoget dalam tiktok. Eh, kenapa tu? Kemasyuran. Dunia. Terlalu seronok dengan dunia. Jadi, pertama Allah Ta'ala bagi hukuman. Kerana mereka cinta dunia. Yang kedua, kerana sifat mereka yang mencintai dunia. Dan yang ketiga, runtuhnya akhlak ini kerana eh, mereka ini... Uh, disebabkan adamil khaufi min akhirah kerana tak takut akhirat bila cinta dunia terlalu bersarang dalam kepala dia jadi lupa kepada akhirat jadi tiga faktor ni menyebabkan manusia makin lama makin runtuh runtuh sungguh akhlak eh? sebab masa-masa kita dok mikir tiga tiga ni Pertama bila kita cinta dunia atau kita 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 letaklah kata. Pertama bila terlalu cinta dunia, kita sanggup buat apa saja untuk mendapatkan dunia. Ni si penzina sanggup berzina kerana upah yang murah. Kerana terlalu sampai dekat kampung-kampung. Semoga Allah Taala menyelamatkan kita daripada kehinaan. Ada yang sampai jual diri dengan topak telefon. Dengan top up, top up telefon, top up bayar top up RM10, RM20. Ada yang sanggup jual diri dengan harga top up tu. Ya. Ada kerana nak melariskan jualan, kerana nak iklan, kerana apa semua. Terlalu cinta dunia. Ada kerana nak pangkat jawatan kedudukan, dia nak kepada tu sampai pun. Bos dia cakap apa saja, ada sampai terpaksa melayan bos sampai ke tempat tidur. Ada yang kerana nak terpaksa cakap bohong. Bagi testimoni palsu. Kerana semata-mata nak dapatkan view yang baik, nak dapatkan like, nak dapatkan ni. Mereka terlalu cinta dunia. Terlalu cinta dunia. Sehingga akhirnya lupa kepada akhirat. Kalau kita susun balik cinta dunia, lupa akhirat. Bila lupa akhirat, tak fikir dah dosa pahala. Apa kita buat ni tak fikir dah. Sembang pun tak fikir, jual meniaga pun tak fikir di akhirat, apa pun tak fikir di akhirat. Yang penting, masuk. Duit masuk. Yang penting, dapat pangkat. Yang penting, dapat jawatan. Yang penting, dapat kedudukan. Yang ketiga, akhirnya, datang yang nombor satu kita sebut tadi. Hukuman dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dah lah dia buat gitu, bertambah lagi hukuman. Allah Ta'ala bagi lagi kehinaan kepada mereka. Sehingga akhirnya, dunia jadi kelam kabut huru huru haru caca merbah aku panggil okay. jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah jangan disalahkan ha? mazahir dia panggil mazahir apa yang mazahir perkara-perkara yang kita tengok ni keruntuhan nilai yang ada pada hari ini ha? yang pertama yang pertama kalau kita tengok keruntuhan akhlak yang tersebar banyak ni yang pertama, cakap bohong. Ini keruntuhan akhlak paling parah sekali. Cakap bohong. Zaman dulu nak cakap bohong, Allahu Akbar. Budak-budak tak cakap bohong. Dan ni budak-budak cakap bohong. Orang oh, tua, orang oh, tua apa tak lagi. Pemimpin-pemimpin pemimpin cakap bohong. Hari ni cakap lain, esok buat lain. Orang cakap lain, buat lain pula. Atas darat, aku panggil. Menipu bukan lagi Uh, cakap siang pandang-pandang cakap malam apa uh, aku tak ingat lah nak, nak. tapi nak ada menipu di siang hari dia kata terang-terang terang-terang menipu tapi dia tak malu tak malu menipu ni daripada saat atas peringkat sampai sebuah-bawah peringkat ni cikgu sampai dekat di sekolah ajar anak murid ni meniru kerana nak dapat skor result yang baik. Cikgu aja awak gini gini gini, awak diuji. Cikgu pula tak ada sifat jujur dalam mengajar. Pengetua terpaksa orang panggil bagi anak murid band berapa, markah tinggi supaya nak naikkan rating dia sebagai pengetua. Sekolah nak dapat sekolah yang terbaik walaupun tak tertib baca, bagi juga. Tipu tipu Allahu akbar. Dia panggil intisharu kadhib wa ghiyabu sidqi fil hadith illa indal qalil mimman rahimahullah. Kecuali orang yang sedikit sahaja daripada dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Terlalu, terlalu. Jangan ditunjuk pada orang besar sahaja. Dah, dah. Daripada kecil, budak kecil. Cakap nipu. Orang besar cakap nipu. Orang tua cakap nipu. Orang mimpi cakap nipu ini, ini keruntuhan akhlak termasuklah cakap nipu ni ialah eh, sekarang ni testimoni nama kita ni syahadatul zur antara dosa besar ialah syahadatul zur syahadatul zur ni bagi persaksian palsu di mahkamah cakap palsu bagi uh, persaksian kepada orang Kawan ni baik padahal dia tak baik Cerah berah habis orang Pasal dia persaksian dia Produk-produk dia buat Panggil orang tak tahu apa-apa Bagi review Sanggup menipu Produk ni bagus Dia tak guna pun produk tu Dia influencer Bagi Kerana nak duit Bagi Jadi ini semua perkara yang keruntuhan akhlak nombor satu Mereka tidak lagi jujur Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah ayat 119. Allah taala kata ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jadilah dari kalangan orang-orang yang jujur. Okey. Orang yang jujur. Sehingga Nabi ni sallallahu alaihi wasallam larang kita menipu sampai kepada jangan seorang ibu jangan menipu anaknya. Ni anak pun kalau kita nak gurau pun jangan menipu. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam kata aku menjamin satu kedudukan dalam syurga bagi mereka yang meninggalkan nipu walaupun mereka bergurau. melawak pun Nabi sallallahu alaihi wasallam tak menipu. Itu akhlak pertama yang paling banyak kita tengok hari inilah hari ini semoga Allah taala jagalah hanya sedikit orang yang kadang-kadang semua boleh kata ai semoga Allah taala jagalah lisan kita semua eh Muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian yang kedua ha, yang kedua ghiabul wafa tidak jujur dengan janji dan Uh, kontrak lah bahasa Kita janji dengan orang Banyak sangat mungkir janji berjanji janji-janji tak jadi Janji-janji tak jadi Seolah-olah nilai janji pada kita tu <tuk> Boleh kita penuhi Dan boleh juga kita tak penuhi Sehingga dia bermudah-mudah Orang dulu kalau dia tak boleh tunaikan Dia dulu lagi tak janji Janji ni Eh saya saya cubalah tapi saya tak boleh nak janji tu sebab saya takut tak boleh sebab tak ada lah memang tak, boleh nak janji tu ha. dia takut untuk memberikan satu janji awak janji Au, saya yang ni tak... zaman lah ni janji janji boleh boleh janji macam mana kalau buat kontrak ni macam mana rumah ni gini gini ni okey boleh buat dengan harga sekian-sekian buat separuh jalan tipu Oh, masalahnya tipu kadang-kadang kita kata orang orang Islam. Sampai satu ada kata, kalau nak tak nak kena tipu, kena cari kontraktor yang bukan Islam. Allahu Akbar. Malu kita. Eh, sampai ke tahap itu, Allah uji kita ni ya umat ini dengan kejujuran. Okay? Dengan kejujuran yang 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 tidak ada, yang hilang. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Eh? Uh, Nabi saw telah menyatakan tanda munafik ada tiga bila bercakap dia dusta, bila dia berjanji dia mungkir dan bila dia bersumpah atau bila diberi amanah dia khianat. So itulah uh, keruntuhan akhlak yang ketiga yang kita boleh sebut yaitulah uh, khianat keruntuhan khianat. Uh, anggota apa tu orang pihak yang sepatutnya menjaga keselamatan dia pula yang yang apa tu uh, mendatangkan kemudaratan sepatutnya dialah yang kita harapkan untuk jaga tapi harapkan pegar pegar makan padi uh, harapkan burung tu burung tu jaga ni tiba-tiba burung tu pula makan uh, kita harap anak kita ni jadi baik atas kutugu. Tengok-tengok, tengok-tengok. Tok guru tu sendiri buat kainatkan anak kita. Ada siapa di tahap no? berlaku masalah di sekolah, tahfiz pun jadi. Allahu Akbar. Kianat ni tuan-tuan, kianat. Ni diberi amanah, diberi jawatan menjaga rakyat. Kianat kepada rakyat. Diberi amanah menjaga pelajar-pelajar. Kianat kepada pelajar-pelajar diberi amanah untuk menjaga keselamatan, khianat kepada keselamatan. Malah mereka lah yang kadang-kadang ambil rasuah dan seumpama dengannya. Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Keruntuhan yang keempat yang banyak berlaku ialah tipu dalam jual beli. Ni. Tipu dalam jual beli sengaja menaikkan harga yang memberikan kemudaratan dan mengaut keuntungan berganda daripada kesusahan kaum muslimi sehingga akhirnya ni mereka uh, berniaga bukan lagi tujuannya untuk membantu orang betul-betul uh, hanya kerana cinta dunia nak kaya semua orang niaga nak kaya Padahal dalam perniagaan ni ada kejujuran, ada sifat bantu membantu, ada sifat pertukaran uh, kebaikan, sistem bater. Walaupun kita kena kita bagi kebaikan kepada dia, dia bagi kebaikan kepada kita. Kita dapat barang, dia dapat duit. Dan seumpama dengannya lah begitulah. So dalam perniagaan ni ada banyak kebaikan. Tijarah ni Nabi SAW sendiri seorang peniaga. Dan Nabi SAW menjanjikan peniaga yang jujur bersama dengan para malaikat. Kerana memang ada kebaikan pada jual-beli peniaga. tapi oleh kerana terlalu cinta kepada dunia yang dia nampak hanyalah semata-mata nampak harta saja. Dia tak nak rugi. Hari ini kita pergi bazar Ramadan, kes yang normal disebut jual makanan basi, jual makanan rosak. Ini semua akhlak yang hilang jual karipak oksigen jual benda-benda yang tak sepatutnya tak boleh jual dah patutnya tapi dia jual juga roti john hangi jual sebab apa sepatut ay takkan aku nak rugi dah ya, kalau dunia kalau kita berniaga mesti ada untung mesti ada rugi so kejujuran ni penting apa akhirnya dalam jual beli hari ni kita tengok yang jual karipat oksigen keruntuhan akhlak yang jual mutabak hari keruntuhan akhlak ke yang jual juga nasi basi ayam basi apa basi keruntuhan akhlak ni ketika berlaku jujur Nabi SAW pernah sebut man ghasyana falaysa minna Ini Nabi tengok ada orang jual makanan, buah-buahan dia letak yang cantik-cantik di -cantik atas lepas tu yang basah-basah letak bawah bila orang nak dia ambil hak bawah dia hak display tu dia dia tak cantik ambil hak bawah nabi kata man ghashana falaysa siapa yang menipu kami umat Islam dia bukan dari kalangan umat Islam ni kemudian berlaku lagi keruntuhan lain kita sebut banyak hari ni sebab main, main fokus kita bab keruntuhan kita akhir akan nanti dengan satu doa yang nabi ajar nabi memang ajar untuk kita Selamat daripada keruntuhan akhlak Dan Nabi suruh kita minta dengan Allah Kerana Allah lah yang menghiaskan diri kita dengan akhlak Minta dengan Allah akhlak yang baik Kita akan sebut di akhir kuliah nanti insyaAllah Tapi Nombor lima uh, Panggil fenomena keruntuhan akhlak yang kelima Ialah tidak hormat ibu bapa Tidak hormat ibu bapa lah ni ramailah Kerana cinta dunia lah tuan-tuan Cinta dunia ni masalah sungguh secara Bila anak dah besar, dia berkedudukan tinggi, dia ada harta, dia ada kereta, dia ada rumah. Dia pandang ayah dia tu, Allahu Akbar, kadang-kadang. Sebahagian orang dia tak nak sanggup tu. Ada setengah cinta dunia susah, takut duit habis ni. Tinggal ayah. Dengan rumah orang-orang tua, tak cara dan sebagainya. Cakap kuat, cakap kuasa dengan mu ayah, cakap mu aku bahasa. Saya kah, kalau kat rumah cakap mu aku dengan mu ayah ni. Eh. Kita dididik cakap mu aku pun tak boleh dah. Mu ayah kita ni. Kena cakap bahasa saya kalau-kalau abang saya saya ni angoh ah, kat rumah abang kau panggil abang ngoh. Ah, ngoh panggil ngoh ngoh. Kalau adik tu kak long kak long kak ni kita guna panggilan kita kat rumah. So, kita tengok tiba-tiba ayah cakap dengan anak kau aku engkau aku eh kita rasa ish eh, rasa rasa berat benda tu pada kita sebab itu keruntuhan akhlak di antara hubungan keluarga ni boleh jadi salah satunya kerana mak terlalu sibuk cari harta dunia cari harta dunia maka dia dia balas akhirnya anak-anak pun sibuk cari dunia keruntuhan berlaku lagi dalam akhlak dalam keluarga maka tidak lagi ne eh, berbakti kepada kedua ibu bapa sedangkan ini adalah pintu syurga yang antara paling utama seterusnya fenomena keruntuhan akhlak yang berlaku ialah memutuskan silaturrahim adik beradik akhlak putus adik beradik putus kawan jiran tetangga balah dan sebagainya ne kaum kerabat sedangkan Allah Ta'ala memerintahkan kita supaya menjaga hubungan kekeluargaan terutamanya adik-beradik lah. Ni, semalam saya makan buka puasa ditaja oleh Q Bistro Q Bistro Q Bistro rupanya dia ada grup Hajris Group ni dia ada Q Bistro dia ada gapo lagi saya pun lupa ada beberapa syarikat ni saya sembang dengan oh, salah satu owner cawangan Rupanya dia ni adik-beradik. Ha. Syarikat Q Bistro start tahun 1968 lagi. Tiba-tiba oh, cerita Q Bistro pula hari ni masuk. Q Bistro kena panggil saya ni bagi Allah free ni. Dah, Tapi nak sebut, saya nak ceritanya apa ni tuan-tuan. Asal ayah dia buat dekat Taman Tenaga, kedai kecil je. Lepas tu, adik-beradik pun, abang buka. Lepas abang berjaya, dia panggil pula adik buka ni pun. Adik buka, adik-beradik ni. Akhir sekali dia sama-sama adik-beradik semalam tu ada beberapa cawangan semua pergi buka puasa sekali. Saya kata Masya Allah bagusnya. Ha. Kita ni, saya pun kata, kadang-kadang kita adik-beradik sama adik-beradik pun tak support. Nah, ha. dia ni support adik-beradik dia. Ha. Apa yang ada patut dalam agama kita, dalam budaya kita patut duduk pada orang lain. Ha. Jadi, kita nak Jangan putuskan silaturahim. Ni, walau kita kaya, panggil adik-beradik kita. Dekat kejiran dan kampung-kampung kita, banyak saudara-saudara mara kita. Jangan putuskan silaturahim. Ya. jalan balik kampung, pergi jalan dengan mak kita. A, a, kita ajak anak-anak okay, kena jalan. Kena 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 jalan bersama dengan keluarga. Jangan kita balik raya, mu ayah jalan sama mu ayah, anak-anak kawan-kawan anak-anak. Dia ziarah kawan dia, mu ayah nak. Jangan. Ziarahlah keluarga semua sekali. Ya, ni sepupu mak, ni sepupu ayah, ni pak saudara, ni tok saudara, ni kita kenalkan balik. Oh. Akhir sekali keluarga besar. Ha. Alhamdulillah sekarang ni banyak dah buat hari keluarga besar, keluarga besar raya ni. Tujuannya memulihkan balik hubungan silaturrahim. Yang ketujuh, fenomena ketujuh ialah banyaknya hasad dengki. Akhlak juga ni masalah ni hasad dengki ni. Ni Oh, orang meniaga, sama-sama meniaga Orang berjaya mengaji, sama mengaji Siapa pun ikat ada anak saudara saya tu Punyalah hasad dengki kawan-kawan dia ni Siapa pun ikat dia Rizat baik sikit daripada kawan-kawan pun kena pulau terpaksa pindah sekolah. <laughs> Sebab kawan-kawan dah mula mencaci, keji dan macam-macam. Sebabnya, deki dengan Rizal. Budak ni dah ajar tingkatan, tingkatan empat baru, tingkatan tiga masa tu. Allah Akbar, saya kata pelik sungguh. Okay? Deki sama-sama peniaga, deki sama-sama uh, yang berjawatan, deki sama-sama ustaz, deki sama-sama ahli politik. Semua ni adalah keruntuhan akhlak. Keruntuhan akhlak. Semua perikat lah. Yang ke-8, yang ke-8 ialah mengambil harta manusia secara batil. Sumbang rasuah. Harta rakyat diambil. Oh. Kemudian harta awam. Oh, dia kata, kita kata, oh dia tu makan rasuah, ambil harta rakyat. Eh. Kadang-kadang kita pun kadang-kadang ada orang duduk di, di pejabat ambil ambil ketah-ketah pejabat bawa balik rumah tidak harta rakyat nah ambil dengan perkara pejabat bawa balik ke rumah tidak harta rakyat juga sama lah memang tak ambil rasuah tapi menggunakan harta awam kalau ada dia guna benda-benda ni siapa seolah olah uh, tanah uh, tanah uh, tanah awam benda awam seolah-olah benda tu free bagi dia Ha, oh, bila hak awam troli troli troli. Jangan kata orang dekat rasuah, troli semua market balik rumah. Benda-benda awam ni dia panggil aklu amwalan nasibil batil. Benda kegunaan orang diambil. Harta wakaf kadang-kadang dijadikan harta persendirian. Tabung anak yatim diambil untuk kegunaan peribadi. Tabung tahfiz digunakan untuk peribadi sumbangan-sumbangan orang ramai digunakan secara batil. Jadi jangan tengok makan harta ni nampak macam rasuah saja dah. Tahu banyak ambil harta awam secara tidak benar. Eh? Ini semua adalah akul amwalin nas bil batil. Apatah lagi dengan persaksian palsu dengan tipu, dengan apa dia ambil harta-harta mendapat jawatan syahadati zur yang kesembilan persaksian palsu persaksian palsu ni yang saya sebut dah macam tadi uh, review produk tapi termasuk persaksian palsu yang paling dahsyat ialah mempersaksikan seorang untuk dilantik menjadi pemimpin dengan persaksian-persaksian palsu Zaman ni, banyak kata, oh dia ni baik, dia ni gini, ni tanya dia. Orang lain, semua buruk berlaku. Apa yang kena dengan belah dia, semua jadi baik. Apa yang tak kena dengan dia, semua jadi buruk. Ini persaksian palsu. Macam orang Yahudi dengan uh, Abdullah bin Salam, waktu dia nak masuk Islam, dia kata kepada Nabi SAW, dia tanya Nabi tentang tentang apa tu beberapa soalan akhir sekali dia beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas dia beriman dengan Nabi dia kata wahai Muhammad aku ni Yahudi ni kalau Yahudi tahu aku ni macam mana berat kalau nak tahu macam mana mu bagi mu tanya Yahudi sebelum kamu, kamu tahu sebelum Yahudi tahu aku ni Islam jadi kebetulan mari sungguh orang Yahudi Nabi tanya Mungkin ada Abdullah bin Oh dia ada Dia huwa khairuna ibnu khairina Dia ni orang baik di kalangan kami Dan anak keturunan orang baik-baik di kalangan kami Kata Nabi SAW Apa pandangan kamu kalau sekiranya dia masuk Islam Eh ini tak jauh lah dia masuk Islam Tiba-tiba Abdullah bin Salam pun keluar Kata aku beriman kepada Allah Beriman Muhammad Asyadu ilallah Yahudi lala tu juga kata huwa i, huwa syaruna ibnu syarin dialah orang paling jahat di kalangan kami dan dialah anak keturunan jahat daripada kalangan kami lala tu juga boleh tukar ni syahadatuz zur persaksian ahli politik orang hak baik semua dak alik dia berlaku hak jahat semua dak alik orang berlaku bab politik lah begitulah juga review-review yang lain produk-produk sebagainya so, dipanggil syahadatuz zur memberikan persaksian yang palsu. Ini uh, ah, termasuk dalam sifat orang mukmin. Kata Nabi sallallahu alaihi kata Allah Subhanahu wa taala, "Wal ladzina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama." Antara sifat orang mukmin dia tidak memberikan persaksian palsu. Eh, tidak memberikan persaksian palsu. Lepas tu kadang-kadang saya, ala kita pun takut juga bila orang nak buat contohnya surat recommendation. Uh, kalau nak sahabat belajar Madinah tu kadang-kadang dia datang tanya, Ustaz saya nak surat recommendation, nak sambung belajar. Sebab antara kriteria Universiti Madinah dia nak surat recommendation. Jadi dia datang minta dengan pelakar pelajar ni. Ada ramai orang yang tak, tak sanggup untuk bagi. Pasal ala aku nak bagi keluarkan tanpa aku tahu dia sebenarnya siapa, takut jadi pedus tu. Eh? Sebab tu ramai di kalangan bekas-bekas pelajar Universiti Madinah nak nak bagi tu. Saya ni pula jaga persatuan. Paksa pula lagi. Jadi kalau dia nak minta tu kita tanya dulu bagi CJ-CJ macam mana, tanya dia akhlak dia macam mana, baru okey baru kita keluarkan. Kalau tidak kita tak keluar. Pasal apa kita takut memberikan persaksian yang palsu? Ada orang kata sombong lah, sombong eh. Tapi menjaga amanah tu penting. Eh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kelima, akhlak yang kelima ialah suka mudah bersumpah. Sikit-sikit sumpah, padahal sumpah tu sumpah tipu. Sikit-sikit sumpah, nipu. Ha, termasuk juga saya tak sumpah ni, baru ni kawan saya tegur, orang Melayu ni tak sumpah. Tapi insyaAllah. insya InsyaAllah, ha, insya antara keruntuhan akhlak orang Melayu ialah menggunakan insyaAllah dengan tujuan menipu. Benda tak boleh. Insya-Allah. Insya-Allah. Insya-Allah melayu ni ada dua. Insya-Allah boleh kan? Insya-Allah tak boleh. Kita nak kata nak pergi, benarnya tak nak pergi kata jawablah ya, InsyaAllah. insya-Allah. Insya-Allah kita tu dengan niat tak pergi. Bukan insya-Allah nak pergi. Ha ini sebuah akhlak tak baik juga tu. Kalau kita kata, eh, boleh pergi ke dah ni? Saya ni ada kerja. Takut-takut uh, ada halangan nanti. Kalau ada rezeki, insya Allah saya pergi. Ha. Kalau tak ada, kalau sibuk, saya minta maaf lah. Awal-awal lagi ayat gitu. Ni tak. Uh, kalau ni, macam mana ni? Insya Allah. Insya Allah dia tu memang niat tak nak pergi. Tapi dia tak lagi tahu je. Ya. Sehingga orang tu buat macam-macam, dia tak datang. Okay. Keruntuhan akhlak yang ke-10. Ha. Keruntuhan akhlak yang ke-10 ialah. Ialah menjaga solat. Ush, rupa-rupanya. Patutnya nak nombor satu ni, tapi uh, artikel kita ni, bahasa Arab dia letak nombor sepuluh, bermudah-mudah orang dalam solat. Tak jaga solat. Itu keruntuhan yang paling besar, termasuk yang paling besar sekali, ialah Pak tadilah, cinta dunia sampai tak solat. Eh, bazar Ramadan ni, peniaga-peniaga kita ni, bazar Ramadan macam mana? Kena kena ambil, kena kena jaga tuan-tuan, janganlah saya jumpa dengan seorang kawan, dia peniaga nasi kukus, kawan ni. Saya panggil dia Pak Long dengan Mak Long. Dia sampai satu tahun, dia kata kat saya, dia kata Pak Long ni tak nak meniaga bazar Ramadan. Ya, tak nak meniaga bazar Ramadan. Sebab apa? Banyak yang Pak Long rugi. Bukan rugi sebab nasi tak habis. Nasi Pak Long habis. Nasi Pak Long ni memang sedap. Nah, dia meniaga kat Syamelin tu. Nah, dua kedai kita elah hari ni lah. Haa. Cuma dia kata bila Pak Alam meniaga pasar Ramadan ni Maghrib tu orang masih ada orang beli lagi Lepas tu dah habis orang buka Kita buka puasa duduk dekat bazar lagi Kita kemah-kemah apa semua sekali Lepas tu kita pergi solat maghrib Orang dah siap dah habis dah solat dekat surau Kita solat kita seorang-seorang yang maklum pula mungkin solat dekat tapak bazar kalau bawa kain kelekung. Kalau tidak pun kena pergi cari surau. Kalau yang bazar Ramadan dekat dengan surau, tak apalah. Kalau bazar Ramadan jauh daripada surau, dah tak pergi solat. Dia kata Pak Alung kadang-kadang balik tu, balik tu. Dekat isyak baru sampai kat rumah. Tu kalau rumah. Kalau bazar yang jauh tu, lepas isyak baru sampai. Solat terawih jangan kata lah. Memang miss lah solat terawih. Asal sekali Pak Long dia kata Pak Long tak nak dah berniaga bazar Ramadan dia kata. Pasal apa? Banyak yang Pak Long rugi sebab Pak Long nak jaga solat dia kata. ini saya kongsikan cerita supaya apa? Kita katakan akhlak ni nombor satu akhlak dengan Allah nombor satu. Sebelum akhlak dengan manusia, pandanglah akhlak kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Eh? Kemudian antara keruntuhan akhlak lagi ialah Eh? hilangnya kasih sayang sesama muslimin, sesama orang Islam. Hilang kasih sayang. Yang sampai ke tahap bukan sama-sama muslim lagi dah. Dah hilang kasih sayang suami isteri. Duk caci maki dalam Facebook, caci maki dalam media sosial. Isteri eh, tunjukkan uh, suami dia ni Suami yang tak layak jadi suami lah, caci suami dia lah, macam-macam lah tunjuk, maki suami dia menarik perhatian netizen nak tunjuk dia macam ini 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 sehingga akhirnya runtuh rumah tangga runtuh institusi uh, masyarakat dengan sebab seorang yang buka aib suami dia dekat media sosial habis semua orang lain tak terlibat pun si isteri mula pandang suami dia dengan pandangan sebelah mata Pasal apa? Sebab duk baca tiap-tiap hari duk baca cerita rutuh akhlak artis dalam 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 media sosial. Pakor ni pun kasih sayang yang hilang. Kasih sayang antara sahabat-sahabat, kasih sayang sama jiran tetangga, kasih sayang hilang semua ni Allahu akbar daripada kita. Ni yang kecil tidak lagi menghormati yang tua, yang tua tidak lagi menyayangi yang kecil. Semua ini ni Uh, runtuh akhlak Yang seterusnya Sifat sombong Takabur Allahu Akbar Tidak menjaga perasaan orang lain Dan seumpama dengannya lah eh. Jadi Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Dalam masa yang berbaki ni Macam mana kita nak buat ni? Macam mana kita nak buat? Ramadan kali ini Jadikanlah dia medan untuk kita Ubah akhlak kita Ramadan kali ini Jadikanlah dia satu tempat Untuk kita mulakan Kita yang baru kita nak sucikan diri kita daripada keruntuhan akhlak. Berazam untuk berakhlak dengan akhlak yang baik. Daripada peniaganya, daripada gurunya, daripada politisiannya, daripada pemimpinnya, daripada siapa pun dia. Berazamlah untuk berakhlak dengan akhlak yang baik di bulan Ramadhan ini. So macam mana cara dia? Okay. Macam mana cara dia untuk mengubah kita kepada akhlak yang baik? Yang pertama, bermula dengan diri kita sendiri. Pertama, tak, jangan baiki masyarakat. Tak perlu baiki masyarakat. Baikilah diri kita sendiri. Nombor satu. Oh, jangan kata orang tu tak betul, orang ni tak betul. Nombor satu sekali, apa benda yang kita boleh baiki diri kita? Ada tak kita cakap tipu? Kita baiki, jangan lagi menipu. Ajar anak-anak kita. Kita baiki bermula dengan diri kita sendiri kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah tidak akan ubah nikmat yang dia bagi kepada seorang kepada daripada kebaikan sehingga orang tu yang ubah pergi kepada keburukan dia sendiri yang ubah dan begitulah juga kalau dia nak kembali kepada kebaikan dia juga yang kena bermula dengan dirinya sendiri Yang kedua kena yakin bahawa harta dunia ni milik Allah. Kalau kita baik dengan Allah, Allah akan bagi rezeki yang banyak. Kalau kita jujur, insya Allah rezeki akan akan datang. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala kata, ni, walau an ahla al Qur'an wa la fatahna alaihim barakatim min al wal ar. Sekiranya penduduk sebuah negeri itu beriman dan bertakwa, na saya kami akan bukakan bagi mereka pintu keberkatan dari langit dan juga bumi. Dan yang ketiga eh kita jagalah apa yang Allah Taala perintahkan kepada kita. Jaga hak Allah nombor satu Kemudian jaga yang Allah Taala perintahkan kepada kita. Eh Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ihfazillaha yahfazuk. Kamu jagalah Allah nescaya Allah jaga kamu. Jaga hak Allah maknanya jaga salat, jaga perkataan, jaga akhlak. Insya-Allah rezeki itu datang kepada kita. Dan yang keempat yang terakhir, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Okay. Yang menghiaskan diri kita dengan akhlak yang baik, yang mengangkat balik musibah tu daripada kita, yang boleh memberikan kepada kita ketenangan dalam hati yang menyebabkan kita tak stres. Ni. Memang kita yang akui kadang-kadang ustaz bolehlah cakap macam tu ustaz. Kadang-kadang kita yang stres ni kerja pun stres, duit tak ada dan sebagainya, anak jadi nak marah semua kita ni. Oh, lambat lambat traffic light sikit nak hon orang macam apa peluk maki orang cakap macam-macam stres ustaz hidup ni stres jawapan dia muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah Stres tu kerana tiada ketenangan dalam hati. Kerana dicabut rasa sakinah dalam hati manusia. Kerana manusia tidak menjaga hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Huwallazi anzalas sakinata ala fi anzalas sakinata fi qulubi bil Allah dialah yang menurunkan sakinah ke dalam hati orang-orang yang beriman. Jadi dalam Ramadan ni setelah daripada kita katakan kena baik jaga apa bermula dengan diri kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengharapkan rahmat keberkatan daripada Allah kemudian jaga kewajipan-kewajipan yang Allah Taala suruh kita buat dan jaga diri daripada larangan-larangan yang Allah tak bagi kita lakukan itulah kita berdoa kepada Allah dan antara doa yang diajar oleh Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam, doa yang panjang dalam doa iftitah, doa yang panjang dalam doa iftitah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak, okay, antara doa yang Nabi baca dalam iftitah ialah, Allahumma hadini li ahsanil akhlaq. لا يهديني لا يهديني لأحسنها إلا أنت وقني سيئ الأعمال والأخلاق لا يقيسها إلا أنت مقصودnya ya Allah hidayahkanlah aku kepada akhlak yang baik tidak ada yang memberikan hidayah petunjuk kepada akhlak yang baik melainkan engkau dan ya Allah selamatkanlah aku hindarilah aku dari akhlak-akhlak akhlak yang buruk serta amalan-amalan yang buruk tidak ada yang boleh menyelamatkan aku dari akhlak yang buruk ini melainkan engkau ok, ingat tak tuan-tuan kita ulang, baca sama-sama dengan saya Allahumma hdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta sekali lagi Allahumma hadini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta maksudnya ya Allah hidayahkanlah aku kepada akhlak yang baik kerana tiada yang boleh memberikan hidayah kepada akhlak yang baik melainkan engkau dalam masa yang sama kita berdoa melindung wasrif anni sayyi'aha. Palingkan dariku akhlak-akhlak yang buruk, jauhkan daripadaku akhlak-akhlak yang buruk. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Kerana tidak ada yang boleh menjauhkan akhlak buruk itu dariku melainkan engkau ya Allah. Jadi Ramadan ini waktunya kita berdoa. Dan kalau boleh kita jangan doakan akhlak kita saja. Doakan akhlak kita, akhlak ahli keluarga kita, doakan akhlak zuriat keturunan kita, doakan akhlak jiran-jiran kita, doakan akhlak pemimpin-pemimpin kita. Doakan akhlak seluruh kaum muslimin dan muslimat agar mereka ini tidak terlalu cinta kepada dunia, mereka cinta kepada akhirat lebih daripada cinta dunia. Mereka cinta kepada Allah dan Rasul lebih daripada cinta kepada mana-mana orang di atas dunia ini dan mereka cinta kepada agama dia lebih daripada dia cinta kepada harta benda dia. Sehingga akhirnya bila Allah Taala letak rasa cinta itu dalam hati dia cinta kepada agama, cinta kepada Allah dan Rasul, cinta kepada orang Islam maka insya-Allah Allah, Allah Taala akan memberikan rahmat dan anugerah kepada dia. Jangan sampai kita ni sampai ke tahap kita cinta orang non muslim lebih daripada kita cinta orang Islam hanya kerana mereka memiliki dunia dan orang Islam tak berapa ada. Jangan. Kerana perbendaharaan kekayaan itu sebenarnya ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah nak bagi sekejap saja Allah Taala bagi. Tapi Allah Ta'ala kata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Qul bifadlillahi wa birahmatihi Fabithalika fal yafrahu huwa khairun mimma yajma'un Wahai Muhammad, katakanlah Dengan kelebihan yang Allah bagi dan rahmat Allah bergembiralah Maka dia lebih baik daripada Apa yang kamu himpunkan, apa yang mereka himpunkan jadi kalau anak-anak tu ada straight A akhlak tak baik, kita pun tak seronok. Biarlah dia boleh pandai jaga solat, bantu mak ayah dia kau tolong siram, tolong jaga, tolong siram pokok, tolong jaga adik. Walaupun dia banyak B dan tu akhlak dia A, itulah yang baik. Okey? Didik anak-anak kita kepada akhlak. Uh, walaupun tak kaya, tak apalah, biarlah hidup dalam keadaan biasa, tak fakir, tak miskin, sederhana, itu lebih baik dengan akhlak yang baik kita lebih berbangga dengan akhlak itu berbanding dengan harta kekayaan yang diiringi dengan akhlak yang buruk. Ni jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah itulah yang dapat kita uh, kongsikan pada tengah hari ini. Andai kata kita ada tak tahu nak doa yang ustaz ajar tadi ustaz saya tak ingat bahasa Arab, doalah kepada Allah dengan doa bahasa Melayu pun boleh kita kena ingat bahawa Nabi kita pernah mendoakan kebaikan akhlak dan berlindung dari keburukan akhlak, maka kita gunakan konsep tu. Ya Allah, jadikanlah aku akhlak yang baik, anak-anak aku pun berakhlak dengan akhlak yang baik, jiran tetangga ku berakhlak dengan akhlak yang baik. Hiasilah kami dengan jujur, amanah, benar percakapan, suka tolong orang, berbakti kepada kedua ibu bapa, jaga salat, Eh, memberikan keadilan kepada rakyat, memberikan keadil kebaikan kepada semua. Kita doakan akhlak-akhlak itu dalam kehidupan kita. Okay, mudah-mudahan Allah Taala memberkati kita dan kita sebut Ya Allah, aku berlindung dari keburukan akhlak. Akhlak-akhlak mazmumah kita kata. Akhlak mazmumah ni kita berlindung dengannya dan mudah-mudahan Allah menjaga hati kita. Yang paling akhir sekali ialah pemilik hati itu adalah Allah dialah yang membolak-balikkan hati Allahumma ya muqallibal qulub tabbid qulubana ala dinik wa ta'atik tabbid qulubana ala dinik wa ta'atik Allah wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati tetapkanlah hati kami ini di atas agamamu ya Allah eh, mudah-mudahan Ramadhan kali ini menjadi titik tolak untuk kita eh, pergi menjaga akhlak kita ya eh, perkataan akhlak mulut kita, akhlak mata kita, akhlak telinga kita, akhlak tangan kita, akhlak kaki kita, akhlak hati kita, akhlak perut. Semualah dalam kehidupan kita ni. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati dan memberkati kita semua. Baik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah khususnya rakan-rakan di mesin niaga uh, dan kiam, kelab islah uh, dan amal. Eh. Kita berhenti setakat tu dulu saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir dan sudi mendengar kuliah kita. Semoga Allah Taala memberkati memberkati kita semua. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku ulangi qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa salat berjamaah.